never about the money. Well, yes, it's true, and I'm so blessed to be fulfilling my destiny. Some I keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Okay guys, Assalamualaikum dan selamat pagi YouTubers. What's up everybody? Okay, hari ni aku off day. Jadi aku nak pergi ke sebuah kedai iaitu HKB MOTOR. Sebab aku nak macam mana cakap? Aku nak ambil aku punya road tax dan insurans untuk tahun yang ketiga. Happy birthday ada 25 hari bulan semalam. Aduh, itulah maintenance paling mahal lah setakat ni. One day dengan minyak hitam, tayar apa semua kan. Tayar memang akan mahal lah, tapi benda tu macam cakap kalau macam motosikal aku ni jarang keluar, tak ada tu sangat lah. Road tax tu setiap tahun. So sekarang ni aku on the way lah, nak pergi HKB MOTOR, nak ambil road tax yang dah siap. Lepas tu usha aksesoris yang ada kat kedai dia. Sebab sekarang ni dia dah memperbesarkan kedai dia. Dia ambil shop floor kedai yang hujung sekali untuk display motosikal, display helmet. Jadi sekarang ni dia punya helmet, collection helmet dia memang banyak. Ada kategori WAJIB, KYT, ARC dan lain-lain. So aku nak tengok lah, survey, mana tahu ada yang terminat. Kalau ada bajet boleh beli kan, tapi bukan sekarang lah. Aku memang harapkan kawasan ni tak ada roadblock hari ni. Sebab aku plan tadi nak pergi ke guna jalan area pasar, tapi aku tak rasa macam yakin sangat lah tak ada roadblock. Aku hopefully jalan ni clear. Sebab hari ni motosikal aku adalah illegal atas jalan raya. Road tax mati, insurans pun mati. Aku pun nak tekak pun sakit ni. Suara agak macam mana cakap, tak smooth lah. Minggu ni memang busy gila lah. Masalah dia ada masa sedikit tapi hari hujan. Jadi aku tak dapat langsung nak buat video motovlog ke, car vlog ke, sebab aku tak ada idea. Alamak, baca rintik hujan lah. Oh my gosh, cuaca agak mendung hari ni guys. Seminggu-minggu ni memang cuaca tak berapa nak okey sangat lah. Okay guys, untuk video yang budak accident yang aku post hari tu kan, dia berlaku dekat area ni lah. Yang korang tengok tu papan tanda dia. Dia skidding dekat area selepas papan tanda ni ke ataupun sebelum? Tak silap, aku rasa selepas lah. Dekat area ni lah. Dia lalu lorong sebelah kanan. Lepas tu tiba-tiba dia tergelincir, kereta elak pakai jalan bahagian tanah ni, sebelum signboard ni. So dia berlaku disebabkan aku tengok statement dalam Facebook, dia cakap disebabkan minyak. Time tu dia tengah tekan brake nak slow down dia punya motosikal. Tiba-tiba tayar depan tergelincir sedikit dan terus disambut dengan tayar belakang terus tergelincir. Agak bahaya lah. Sebab itulah aku kalau boleh, kalau korang nak layan ke, nak bawa laju ke, nak main corner ke, korang kena tengok jalan dulu. Kita tak dapat percaya 100% walaupun hari tak hujan. Walaupun hari tak hujan, tak semestinya jalan tu kering ataupun jalan tu secure untuk
tayar korang grip 100%. Kita ada minyak tar lagi, minyak yang tumpah daripada lori, tanker, sebagainya kan. Tu kena ambil feeder kat tu. Ambil feeder lah. Sekarang ni aku on the way guna jalan tol sebab dia lebih dekat. Jalan ni popular dengan speed trap. So aku terasa behave lah. Area depan ni 70 km sejam je. 70 kan, jalan lurus. Memang gila lah kau nak bawa 70 jalan lurus. Tapi nak buat macam mana? Undang-undang kan, korang kena follow lah. Kalau sayangi duit anda untuk hari raya. Aku 70 tu kalau aku nak beli HKB motor, oi dapat tu. Tengok kiri kanan, selalu ada. Tak ada. Masalahnya kalau aku pergi ke HKB motor, aku memang tak dapat lagi nak tengok aksesori yang ada kat kedai dia, especially helmet. Dan tambahan sekarang pula Saiful dengan Nasir Haris tengah buat apa? Uji kadi stiker bom dekat helmet diorang. Sebab gila lah. Kalau tak silap lensa Saiful dia upgrade dia punya Greyforce Monster design ke stiker bom. And then Nasir Haris, yang tu bukan jalan-jalan, dia guna AGB Dreamtime. Itulah minat masing-masing kan. Kita almost dah sampai ni, tak jauh depan tu je. Ambil rotek, lepas tu laminatekan rotek tu supaya dia terosak. Macam ni lah tumpahan minyak dekat jalan. Kalau korang jumpa dari jauh dan nampak line macam tu, korang elak lah. Jangan sesekali korang confident nak langgar, walaupun korang tak laju. 95% nya korang akan jatuh lah. Seriously. Benda tu memang pernah berlaku dekat aku dulu. Woi, banyak lori besar ni. Aduh. Kedai dia. Woi. XJ6 fully airbrush. Wah, smart. Dengan helmet dia Saratuga. Aku tak ingat lah nama dia. Busy ni? Abu. Yes. 20 minutes later. Kita on the way ke sebelah shop lot baru. Di sini banyak jual motor, aksesori. Kita ada Ninja 650, R25, Z900. Lepas tu kita ada NS200. Wah, banyak. Aku sekarang ni minat gila dengan winter test. Korang tengok dia. And all the people say
Okey, tawaran istimewa daripada HKB Motor khas untuk semua subscriber FadzAsree channel. Kita orang bersetuju untuk membuat satu promotion di mana 10% diskaun untuk helmet AGV dan KYT, tak kisah open face ataupun full face, khas untuk korang semua subscriber aku. Jadi promo code akan aku letak dekat hujung video. Syarat-syaratnya aku akan maklumkan sebentar lagi. Isi minyak dulu. Okey, sambungan untuk syarat untuk join kontes. Ini bukan kontes sebenarnya. Promo untuk helmet AGV dan KYT tu. Yang pertama, korang kena wajib subscribe channel aku. Sebab itu valid untuk subscriber aku sahaja. Lepas tu korang share dekat Facebook aku punya video ni. Lepas tu korang kena like Facebook page HKB Motor. Nanti aku akan letakkan dekat description bawah. Dan share Facebook page tu dan tag 5 orang rakan anda. Selepas tu baru korang kena screenshot bukti-bukti dia, like page dan bukti subscribe channel aku berserta dengan promo code. Nanti aku akan bagi contoh dekat korang seperti gambar yang aku letakkan ni. Dan selepas tu korang boleh hantar ke messenger Facebook page HKB Motor untuk pertanyaan harga helmet dan pengesahan untuk program untuk dapat 10% diskaun ni. So harap-harap korang berjaya dan korang mampu memiliki helmet idaman korang. Jadi memandangkan hari almost nak raya kan. Jadi aku bagi kemudahan kepada korang untuk membeli helmet baru lah. Siapa tak nak helmet baru, aku pun nak. Tapi waktu ni aku belum dapat lagi lah nak usahakan beli helmet baru. InsyaAllah 2-3 hari nanti, seminggu nanti, mana tahu rezeki kan. Jadi harap korang enjoy dengan promo code yang aku bagi ni. Korang dapat beli helmet kesukaan korang. Sebab helmet ni dia tak semestinya full face. Dia ada open face dan full face. Dua-dua valid asalkan jenama KYT dan AGV sahaja. Jadi apa-apa pertanyaan korang boleh refer dekat Facebook HKB Motor, dia punya fanpage tu. Jadi nanti dia akan layan lah dengan kadar segera lah. Kalau dia punya admin tu tak busy. Okay guys, sampai di sini saja motovlog aku kali ni. Jangan lupa like, share dan subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,